Rombakan baharu Jabatan Pengairan dan Saluran di ID Sarawak akan memberi penekanan kepada sistem pengairan khusus kepada kawasan pertanian seluruh Sarawak. Premier Sarawak Datuk Paitinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zahari Tun Datuk Abang Openg memberitahu DID Sarawak pada tahun ini akan dipecahkan di bawah dua kementerian iaitu Kementerian Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak MFICORT dan Kementerian Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak MPHLG. Menurut beliau, rombakan ini dibuat untuk memastikan skop kerja yang jelas yang perlu diberi penekanan oleh jabatan terbabit. Sebab itu jabatan DID akan dipecah dua. Satu DID di bawah DID yang akan menyelara dan membangunkan panggil tarik air di kawasan bandar. Kenapa bandar ini lain? Jadi kita akan tubuh pula satu lagi unit di bawah Jabatan Pertanian, di bawah Kementerian komoditi kita, industri makanan. Kita ada satu unit di bawah kementerian ini yang khas untuk membangunkan bagi tarik air di kawasan pertanian. Maknanya PAM DID di bawah Kementerian Datuk Seri Rudi dan Urban DID di bawah Kementerian Dr. Sim. Beliau berkata demikian semasa sesi sidang media selepas menyempurnakan majlis pelancaran projek rakyat MID Sadong 1 di Kampung Lubuk Punggor di sini pada Jumaat. Mengulas lanjut, Datuk Paitinggi Abang Zuhari memberitahu Kerajaan Sarawak telah memperuntukkan dana khas kepada DID yang baru di bawah MFICORT untuk melaksanakan tugas mereka. Saya dah mengumum untuk pertanian aja 1 bilion. Terdahulu, beliau turut menyempurnakan simbolik pecatanah projek rakyat Skim Rehabilitasi MID Sadong 1 dengan anggaran kos sebanyak RM46 juta di bawah MFICORT dengan DID sebagai agensi pelaksananya. Dalam pada itu, turut dilancarkan ialah Pusat Sebaran Maklumat Nasional NADI Kampung Lubuk Punggor. Hadir sama Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak Datuk Seri Dr. Steven Rudi Utom, Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Datuk Seri Julahi Narawi, Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Amar Muhammad Bakar Mazuki, Timbalan-Timbalan Menteri Kabinet Sarawak, Ahli Parlimen Batang Sadong Rodiah Sabi'i, Wakil Khas Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Gedong Datuk Seri Muhammad Narodin Majais, Pengarah DID Sarawak Datuk Irsinia Teknologis Ahmad Deni Ahmad Fauzi, Residen Bahagian Semerahan Irwan Bahari Bujang serta tetamu kehormat yang lain.